Dalam video ni kita akan lihat dengan lebih lanjut berkenaan dengan sifat kedualan gelombang zarah. Okey, dalam video yang sebelum ni kita dah tengok bahawa momentum zarah diberikan oleh P sama dengan mv, manakala momentum gelombang adalah P sama dengan h bahagi lambda. Dan kita juga dah tengok bahawa Louis de Broglie dia menyatakan ataupun dia mengusulkan bahawa sifat gelombang ini ada pada ada pada zarah dan apa yang dibuat adalah dia cari berapakah panjang gelombang zarah tersebut yang mana dia bandingkan kedua-dua ini, disamakan kedua-dua ini, jadi dia dapat mv bersamaan dengan h bahagi lambda. Jadi kita boleh pindahkan supaya lambda bersamaan dengan h bahagi dengan mv. Jadi persamaan ini juga dikenali sebagai, ataupun panjang gelombang ini, dia dikenali sebagai panjang gelombang de Broglie. Okay, panjang gelombang de Broglie sempena nama de Broglie inilah okay, yang dia hipotesiskan benda ini. Okey, jadi apa yang kita maksudkan dengan panjang gelombang de Broglie ini? Baik, jadi panjang gelombang ini dia merujuk kepada jirim Okey, sebagai contoh elektron. Okey, selain pada cahaya lah. Okey, cahaya bukan jirim, jadi kita ambil contoh elektron. Berapakah panjang gelombang elektron? Yang mana sebagai contoh, kalau kita tengok dekat panjang gelombang ini, dia hanya bergantung kepada dua benda. Kerana dekat bahagian atas ini, dekat bahagian yang atas adalah pemalar pelang. Manakala dekat bawah adalah jisim dan juga halaju. Maksudnya, jika jisim ini rendah, maka lambda tinggi. Okay, dan jika halaju rendah, maka lambda juga tinggi. Dan jika jisim ini tinggi, jisim ini besar, maka lambda akan jadi kecil. Okey, Jadi lambda ini dia berkadar songsang dengan dengan MV. Okay, dengan jisim dan juga dengan halaju. Baik, jadi kita tengok pada contoh elektron. Elektron dia mempunyai jisim sekitar 9.1 darab 10 kuasa negatif 31 kilogram. Okey, jadi kita ambil contoh elektron. Elektron ini dia bergerak dengan halaju 1% daripada halaju cahaya. Okey, jadi itu lebih kurang dalam 3 darab 10 kuasa 6 meter per saat. Okey, jadi berapakah panjang gelombang elektron ini? Okey. Jadi kita kira lambda bersamaan dengan H bahagi MV. Okey, H berapa nilai dia? H ini telah diberikan iaitu 6.6 darab 10 kuasa negatif 34. Jadi kita gantikan saja 6.6 darab 10 kuasa negatif 34 bahagi dengan MV iaitu jisim elektron dan juga halaju dia iaitu 1% daripada halaju cahaya. Okey, jadi berapakah dia punya panjang gelombang? Okey, kalau anda masukkan dalam kalkulator, anda akan dapat panjang gelombang lebih kurang 2.42 darab 10 kuasa negatif 10 meter. Okey, panjang gelombang ini dia ataupun lebih kurang dalam 24.2 nanometer Yang ini dia masih lagi dalam lingkungan uh, alat pencerap kita. Okey, untuk kita cerap kita masih lagi boleh dapat uh, hitung ataupun dapat cerap nilai yang sekecil ini. Tapi cuba kita bandingkan dengan uh, benda yang besar sebagai contoh bola tenis. Okey, bola tenis. Okey, kita ambil contoh bola tenis. Bola tenis. Alright. Jadi bola tenis, cikgu ambil jisim dia sekitar 100 gram ataupun 0.1 kilogram. Okey, dan dia punya halaju, kita ambil contoh halaju yang biasa lebih kurang 10 meter per saat. Okey, contoh bola tenis yang bergerak dengan halaju 10 meter per saat. Jadi persoalannya berapakah dia punya panjang gelombang? Okey, kalau kita kira lambda bersamaan dengan 6.6 darat 10 kuasa negatif 34 bahagi dengan 0.1 jisim dia darab dengan halaju. Okey, jadi kalau kita kira yang ini, kita dapat lebih kurang 6.6 darab 10 kuasa negatif 34 meter. Jadi nilai ini sangat-sangat kecil jika dibandingkan dengan nilai elektron tadi. Okey, dan nilai ini pun kita tidak dapat untuk mencerap menggunakan alatan yang kita ada pada hari ini. Sebab itu, kesan gelombang ataupun sifat gelombang sifat gelombang pada bola tenis, kita tak kelihatan dia. Kita tak nampak sifat gelombang pada tenis. Tapi untuk elektron, untuk elektron kita dapat lihat dia punya sifat gelombang dia. Okey, sifat gelombang pada elektron kita dapat lihat dan kita akan tengok dalam video yang selepas ini berkenaan dengan aplikasi yang mana dia menggunakan elektron ini sebagai gelombang iaitu mikroskop elektron. Kita jumpa lagi pada video yang akan datang.